Baiklah, jom kita bincangkan satu topik yang dulu kita cuma nampak dalam filem sains fiksyen. Tapi sekarang, ia dah jadi realiti yang membentuk dunia kita. Ya, saya cakap pasal robotik. Robotik ni macam kuasa besar di sebalik semua perubahan yang kita nampak. Jadi kalau kita nak faham masa depan, kita kena faham dulu pasal robot. Jom! Okey, semuanya bermula dari sini. Pernah dengar tak pasal revolusi perindustrian keempat ataupun 4IR? Apa benda tu sebenarnya? Senang cerita macam ni. Bayangkan dunia digital yang ada AI semua tu, dunia fizikal yang ada robot-robot canggih dan dunia biologi macam kejuteraan genetik. Dulu semua ni macam terpisah kan? Tapi sekarang semua ni sedang bercantum dan bergabung. Mencipta satu realiti yang memang baru. Dan apa yang paling penting kat sini, Robotik ni bukan sekadar sebahagian daripada revolusi ni tau, tak? Ia adalah nadi, ia adalah enjin utama yang menggerakkan semua ni. Fikirkan macam ni, robotik ni teknologi asas yang mengubah segalanya, dari cara kita pasang kereta di kilang sampailah cara doktor buat pembedahan. Betul-betul teras. Okey, tadi kita dah tengok gambaran besar kan? Sekarang, jom kita zoom in sikit. Bila kita sebut je perkataan robot, apa sebenarnya yang kita maksudkan? Cuba fikir sekejap, bila dengar je perkataan robot, apa yang muncul dalam kepala anda? Mungkin watak-watak hebat dari filem kan? Ataupun lengan-lengan mekanikal gegasi dekat kilang tu. Sebenarnya, dua-dua tu pun ada betulnya. Ini menunjukkan betapa luasnya idea kita pasal robot ni. Dari dunia fantasi sampailah ke dunia nyata. Tapi, kalau dari segi teknikal, inilah dia definisinya. Apa yang buat robot ni lain dari mesin biasa? Ada dua benda penting. Pertama, dia boleh diprogramkan. Maksudnya, kita boleh bagi arahan. Kedua, dia boleh bertindak secara fizikal. Dia boleh angkat barang, alihkan sesuatu. Senang kata, gabungan antara otak dan otot. Jadi kalau robot tu adalah mesinnya, robotik pula adalah keseluruhan bidang ilmu di sebaliknya. Bukan setakat pasal nak bina robot tu je. Robotik ni merangkumi semua benda dari reka bentuk mekanikal, elektronik sampailah ke software pintar yang jadi macam nyawa robot tu. Ha, Raja Van ni tunjukkan dengan jelas. Nampak tak? Robotik ni wujud betul-betul kat persimpangan antara kejuruteraan, sains dan matematik. Tapi, tengok yang kat tengah-tengah tu. Pemikiran sistem. Itulah majiknya. Itulah kemahiran untuk gabungkan semua bidang ni jadi satu sistem yang boleh berfungsi dengan elok. Jadi, macam mana kita boleh sampai ke tahap ni? Robot-robot canggih yang kita nampak hari ni bukannya muncul macam tu je. Semua ni hasil daripada satu evolusi yang huh, luar biasa. Dan kita boleh pecahkan evolusi ni kepada empat fasa utama. Okey, jom kita tengok satu-satu. Mula-mula sekali, robot ni cuma mesin industri yang besar dan kena kerja belakang pagar uh, untuk keselamatan. Lepas tu, masuk revolusi kedua, barulah robot ni mula belajar sikit-sikit untuk bekerja sama dengan manusia, tak payah ada pagar. Revolusi ketiga pula, muncullah robot yang dah boleh bergerak sendiri dan sekarang kita dalam revolusi keempat, era di mana robot ni bukan setakat bergerak tapi dia boleh berfikir dan buat keputusan sendiri. Pintar Wow, tengok perbezaan ni memang ketara kan? Sebelah kiri tu robot generasi pertama. Memanglah kuat tapi dia terkurung, statik. Sebelah kanan pula robot generasi keempat. Lincah, bijak, bebas bergerak dalam gudang yang sibuk. Ini bukan setakat penambahbaikan sikit-sikit tau. Ini satu lompatan evolusi dari mesin yang cuma ikut arahan kepada mesin yang faham persekitaran dia. Baiklah, itu tadi cerita sejarahnya. Macam mana pula dengan keadaan hari ini? Jom kita tinjau sikit beberapa jenis robot yang sebenarnya tengah bekerja di sekeliling kita sekarang. Entah-entah kita tak perasan pun. Kepelbagaian dia memang mengagumkan. Kita ada kobot yang kerja sebelah manusia, macam rakan sekerja. Ada robot yang uruskan gudang-gudang besar. Malah ada robot yang tolong doktor dalam bilik bedah. Sampailah robot vakum kat rumah kita tu, masing-masing ada kepakaran sendiri. Yang ini pula contoh klasik. Boleh kata inilah tulang belakang industri pembuatan sampai sekarang. Lengan robot macam ni dikerja tanpa henti. Buat kerja sama beribu-ribu kali dengan ketepatan yang manusia memang tak boleh capai. 24 jam, 7 hari seminggu. Non-stop. Okey, yang ni pula satu tahap lagi bijak. Kalau robot jenis lama, dia cuma ikut garisan atas lantai. Tapi robot macam ni dia guna sensor dan AI untuk faham keadaan sekeliling, elak halangan dan cari sendiri jalan yang paling cekam. Nampak tak beza dia? Satu ikut arahan, satu lagi selesaikan masalah. Dan ini membawa kita ke sempadan yang paling hadapan. Robot-robot ni direka khas untuk pergi ke tempat yang manusia tak boleh pergi atau tak sepatutnya pergi. Bayangkan, dia boleh teroka permukaan planet Mareh, masuk bangunan yang dah runtuh ataupun menyelam sampai ke dasar laut yang paling dalam. Dengan semua kemajuan yang hebat ni, tentulah timbul satu soalan besar kan? Apa kesannya pada kita manusia? Adakah robot-robot ni akan jadi rakan kongsi kita? Atau ia akan timbulkan masalah baru? Kalau kita tengok dari sudut bisnes dan industri, jawapannya nampak macam jelas. Robot menjanjikan macam-macam. Kerja lebih cekap, Kualiti lebih bagus, produktiviti meningkat dan yang paling penting, ia bebaskan manusia dari buat kerja-kerja yang kotor, membosankan dan bahaya. Jadi, tempat kerja pun lebih selamat untuk semua orang. Tapi, realitinya tak semudah tu. Di sebalik semua kebaikan tu, ada juga cabaran yang kita kena fikirkan. Isu paling besar tentulah pasal kehilangan pekerjaan. Lepas tu, kos permulaan yang tinggi. Dan kita kena ingat, sepintar mana pun robot, dia masih tak ada sentuhan manusia, tak ada emosi, tak ada kreativiti. Dan ini membawa kita kepada soalan terakhir. Satu soalan untuk kita fikirkan sama-sama. Dalam dunia di mana robot bukan saja buat kerja fizikal, tapi dah mula ambil alih kerja-kerja berfikir, apa lagi peranan yang tinggal untuk kita? Bila mesin jadi semakin macam manusia, macam mana pula kita sebagai manusia boleh jadi lebih baik? Itulah soalan besar untuk masa depan yang sedang kita bina bersama-sama.